three, four. बोलो कैसा लगा? मजा आया एकदम. इससे ज़्यादा ही फुल हो गया. अभी वॉक भी नहीं कर पा रहा है. इतना लोर मेरा मैं सिंगल भी अपना. Guys, good morning. Untuk ni apa? Ada us cakata. Sekarang baju yang aha. Dah ada pula palu weather na mam kawalum kawai mung tak pelik asna. Tuh macam macam cakap semua ikon mual sih aku ni kaya mung dah us cakata. Ni boh. Musuri dengan usah tak pelanggu bangun ayo. Oh, lagi kau kencing kau tu pelanggu bangun. Cakap ni macam macam. Dah us cakata, kaya mung. Tak lama baca, beri angia. Tak ada rules univer, kelas padungja, arata. Bagaimana abal cium kata angia? Bagaimana esimang kabar mungkin? Hai, tarat tarat mukshe mung tak orang dah. Ting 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 ting. Jadi memang tau horlick sungai diangin, jadi memang tau lunch nak kata angin apa cina. Belum baik kita nak kata angin macam macu bein wabah Guwahati sa. Kemudian tak ada di anak kita, macam Ben Chana. Gua hati tungguin cakap macam Ben Chana, gua tak sama macam Ben. Yuh, kemudian tak ada yang nuk, biar siang kau langsung sing suyam. Hi. Everything was black and white, now it's so different. Now it seems so right. Before I met you, everything was black and white, but it's so different. Now it seems so bright. Macam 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 yang ini ha, cengah deh ha, abis si krim. Hihihi, mana? Mana yang belum deka? Oh, mana yang asyik jawab dia? Asyik deka, asyik tu begini. Macam hunorat ka? Suka ha, tau ni cengah mukal gardenona, dekem mengmaiku cakin kuninga. Jika makan bo macam kusan cakin, chicken vegan, mampu baca jawab macam ni ni saja. Orang kat mana ha, cak ni masuk paha, dia mula cak masan jok. Panjun, bein cari ni jadi baru ya aku cakap ode, aku kong jajok. Yes, so we are sorry. Tunggu lah, cakap mana ada ode macam bein, buat jadi memang macam bein dongjang tu lah sajok. Macam bein cakap ode, muka kita ni nari bayi bo. Yeah, jadi saya ha. Islam puro, Islam puro. Ulu beri bridge ni kapal kita ni pernah. Cepat, cocok dengan mang tau ni, baca di angin masih jah. It will depend on this madam. Kita lagi. Masa beef kaki dom. Sejak dari pulau ni abis uang bini kat mana. Itna saya macam kok. Itna, oh boleh. Mungkin lagi itna tu ni. Baru mula boleh sih jalan. Jadi Brahmaputra kami cari anginnya. Tunggu sahaja, pasal itu dah. Tak tunggu sahaja ni. Jadi cari anginnya. Alhamdulillah cakap perang kubah.
ताजी सुखाता करता Before I met you, everything was black and white, but it's so different. We'll try or we'll just sit. You wanna go there? Jump again. Are you going to go there? Maybe you can go there. Yanni, wow. The exit here. We'll ask. That's the name of you. Come here, so I can tap the machine. The love shine. Video ko chamba ni vlog ko chamba ni get ang link ko description ulit kin yun na gani ba ba ha you know explore ka manha vlog ka manha kin at sima minat na man kin wow watch pak ni ba get sari ba nga ha pangan yun na budu dumini dumini mani de line dumini dongwa line get sari ang kapag get sari ba kapag kin man wow sak na bang jay nga ha Ropeway terminal Please, Arnie, Mara, keep video ko like, share, and subscribe. Thank you.
इसको बहुत सारा चाहिए प्यार दीजिए बहुत सारा प्यार बहुत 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 ज़्यादा प्यार चाहिए तो प्लीज़ दे दीजिए अच्छा थैंक यू सो मच चार्ली थैंक यू अनिका आज मेरे साथ आने के लिए हाँ हो गया आज के लिए बाय बाय सी यू गाइस सून